Pahlawan menyerka seekor naga, tukuh bertarung walau terluka. Penyikap tirai, laga pujangga, salam bersambut pentas dibuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam nadi ilmu amalan membaca. Nama diberi Rabiatul Atika binti Abdullah merupakan murid tingkatan 5 STEM 1 sedang menuntut ilmu di Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Sandakan. Kod sekolah XEA2077. Selain membaca buku, saya juga sering mengisi masa lapang saya dengan bermain hoki kerana badan cergas otak pun cerdas. Berdirinya saya di sini bukan kerana tiada kerusi, bukan juga menjual pantun, namun ingin mengupaskan sebuah buku yang berjudul The Power of Habit dengan izin yang bermaksud kuasa tabiat. Lidah pendeta pernah berkata, tak kenal maka tak cinta. Marilah kita berkenal-kenal bercinta-cinta dengan penulis karya yang luar biasa ini. Penulis bernama Charles Duhigg merupakan wartawan yang berjaya memenangi hadiah Pulitzer. Pada asalnya, buku ini diterjemahkan dalam bahasa Inggeris. Namun, dengan kerjasama PTS Publication and Distribution, buku ini dengan jayanya diterjemahkan dalam bahasa Melayu. Buku ini juga mempunyai 503 halaman yang bercetak dan terdapat 9 bab. Di Semenanjung Malaysia, buku ini dijual dengan harga RM40 Manakala di Sabah dan di Sarawak dijual dengan harga RM43. Memang benar harganya membeliakkan mata saya, namun isi-isinya tidak pernah mengecewakan diri saya. Untuk pengetahuan semua, tercetusnya idea Charles menulis buku ini adalah kerana beliau tiba-tiba terfikir, bagaimana yang tabiat ini berlaku? Persoalan ini muncul kerana beliau sering gagal menahan diri daripada makan biskut yang dijual di kafeteria syarikatnya setiap kali pukul 3 petang. Maka, pinjamkan saya telinga anda. Mari dengarkan kupasan saya. Menurut Charles, tabiat bererti rutin yang dilakukan berulang kali. Tabiat juga terbahagi kepada dua, yaitu tabiat yang baik dan buruk. Dalam buku ini juga, para saintis menyatakan bahawa tabiat terbentuk kerana gelung kitaran tabiat. Gelung kitaran tabiat merupakan sebuah lingkaran yang sentiasa berpusing tanpa berhenti. Bermula daripada menerima isyarat, diikuti dengan rutin, maka terbentuklah tabiat. Contoh yang diambil oleh penulis buku ini ialah seorang eksekutif terkemuka Amerika syarikat bernama Klaus Hirschkin telah berjaya menjual ubat gigi berjenama Pepsodent di Amerika dan di seluruh dunia selama lebih 30 tahun padahal beliau sempat berkata menjual ubat gigi ibarat membunuh diri ini kerana tabiat warga Amerika yang tidak suka menggosok gigi menyebabkan ubat gigi tidak laris dijual. Namun, bagaimanakah ubat gigi beliau sangat laris dijual di pasaran? Ih, kuningnya gigi. Kalau begini, gigi mesti digosok setiap hari. Siogia warga Amerika mendapat kesedaran diri apabila melihat iklan gigi persoalan yang telah ditampar di seluruh bandar Amerika Syarikat. Jika dikaitkan dengan gelung kitaran tabiat, isyaratnya di sini ialah gigi yang tidak diberus akan menjadi kuning dan buruk. Maka rutin yang perlu dilakukan ialah gigi perlu digosok setiap hari. Oleh itu, ganjaran yang akan didapati ialah gigi yang putih dan cantik. Namun, Kofskin juga sempat berkata, masih ada lagi segelintir masyarakat yang tidak mengubah tabiat buruk ini. Pengajaran yang saya dapat daripada buku ini ialah kita sudah semestinya dapat mengubah tabiat buruk ini dengan menolaknya ke belakang. Dengan mengubah rutin baharu. Tamsilnya, saya sebagai murid yang masih bersekolah, wajarlah mematuhi peraturan yang telah ditetapkan. Walaupun kita berada di mana-mana, disiplin diri haruslah diterapkan dalam diri kita untuk insan di luar sana, termasuklah diri saya berbalik kepada gelung kitaran tabiat. Isyaratnya di sini ialah disiplin diterapkan dalam diri secara tidak langsung. Peraturan dan rutin sekolah dapat kita patuhi tanpa sebarang masalah. Maka ganjaran yang kita akan dapat ialah menjadi murid yang baik, bertauliah dan berjaya. Sebelum saya mengundurkan diri, izinkan saya meninggalkan sebuah pesanan. Biasakan tabiat yang betul, betulkan tabiat yang biasa. Kerana tak hendak seribu daya, tak hendak seribu dali. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingat, jangan tak ingat.